بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbih wa mansara ala nahjihi wa bihadihi wa istanna bi sunnati layumiddin amma ba'du Muslimin dan Muslimat, para pelajar, para penonton sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah pada pagi isnin 24 Zulkaadah 1442 kita teruskan pengajian kita dalam tafsir surah An-Nur. Surah An-Nur surah yang penuh dengan cahaya bimbingan cahaya pendidikan cahaya yang menerangi hidup manusia di atas dunia ini yang membawanya sampai ke syurga nanti biiznillah surah an-nur surah yang ke-24 juzuk yang ke-18 sambungan perbincangan kita bermula ayat 27 27 28 dan 29 di bawah tajuk adabu alistizan alistizan wa adabu hukum minta izin nak masuk dalam rumah rumah orang dan ada adab memasuki rumah sama ada rumah tu ada tuan maskunah dia panggil ataupun rumah kosong yang tak ada tuan rumah kosong tak ada tuan tu mungkin rumah kita sendiri mungkin rumah orang lain ataupun penginapan awam. Mana siapa saja nak pergi duduk situ boleh. Cuma kena bayar sewa seperti hanut dalam bahasa kita sekarang ni. Hotel, rumah tumpangan, homestay, apa lagi dia panggil. Kan? Resort dan sebagainya. Ini ada adat yang perlu kita belajar dan sangat penting ada ini dalam kehidupan kita hari ini. Apabila sebahagian daripada masyarakat tidak begitu beradab Di dalam memasuki rumah orang Ataupun uh, uh, pergi ke rumah orang Kita baca dulu ayat ini sebelum kita pergi kepada penjelasan Pendetailan Apa yang diperintahkan oleh Allah Azza wa Jalla kepada kita Di dalam ayat yang kita baca ini bagi jemaah yang pimpinan Ar-Rahman Jawi muka surat 739 739 739 A'uudzu billahi as-samiil 'aliim minasy syaithaanir يا ايها الذين امنوا لا تدخلوا بيوتا غير بيوتكم حتى حتى تستانسوا وتسلموا على اهلها ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون فإن لم تجدوا فيها أحدا فلا تدخلوها حتى فلا تدخلوها حتى يؤذن لكم وإن قيل لكم ارجعوا فارجعوه وأزكوا لكم والله بما تعملون عليم ليس عليكم جناح ان تدخلوا بيوتا غير مسكونه فيها فيها متاع لكم Allah Ya'ummu, apa yang tidak kau Baiklah para pelajar sekalian, muslimin dan juga muslimat Tiga ayat ini dia panggil tidak kau Hukum minta izin Nak masuk ke rumah orang ataupun rumah tumpangan dan hukum ada-adaknya ada-adak dia. Baik para jemaah sekalian. Munasabatul ayat. Ayat kita ini munasabah dengan ayat yang lepas. Allah Subhanahu wa taala telah menjelaskan kepada kita perkara yang berkaitan dengan hukuman menuduh orang berzina. Dalam istilah dia panggil qazaf. Qazaf. Qazaf makna tuduh orang berzina. Dan perkara yang berkait dengannya. Bawa saksi, tak ada saksi, 80 sebatan. Kemudian dibawa hukuman khas tuduhan suami kepada isteri. Sebagai satu makhraj, pintu jalan keluar daripada kemelut yang berlaku dalam rumah tangga yang orang lain sukar untuk masuk campur. Itu dia panggil hukuman berlakunya li'an, sumpah laknat antara suami isteri untuk membebaskan diri daripada ikatan dan tuduhan yang dilemparkan. Kemudian Allah SWT sebut kepada kita hadithul ifki. Tuduhan jahat khas dia dicampakkan, dilemparkan, ditohuk ke atas Sayyidah Aisyah. radhiyallahu anha wa ardaha wa an abiha wa an jami'is sahabah. Maka kemudian ayat ini mengajar kita adab bila nak masuk rumah orang. Sebab yang menimbulkan penyakit, menimbulkan isu khalwat, berkhalwat dengan wanita ajnabi yang bukan mahram yang akhirnya terjebak kepada wal iazubillah kepada fahisyah kepada perzinaan punca dari mana mungkin datang daripada masuk rumah orang tanpa izin ataupun masuk rumah orang dengan rumah yang tidak sepatutnya dimasuki ketika tidak ada laki-laki tidak ada mahram dalam rumah tersebut Maka Allah Subhanahu Wa Taala yang maha bijaksana, Allah Subhanahu Wa Taala yang maha kaya, semua peraturan hidup ini penuh dengan hikmah, penuh dengan rahsia-rahsia yang mengandungi hikmah yang besar. Maka dibawanya satu undang-undang, iaitulah undang-undang minta izin untuk masuki rumah orang, dan juga rumah kita sendiri dan juga rumah yang ditinggalkan oleh orang rumah kosong dan seumpamanya. Baiklah para pelajar, kita masuk kepada ayat kita. Ya ayyuhallazina amanu la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum hatta hatta حتى تستأنسوا وتسلموا على أهلها وتسلموا على أهلها Wahai orang-orang yang beriman, ayat ini khusus ditujukan kepada siapa? Kepada orang yang beriman. Orang tak beriman boleh pakai? Boleh kena pakai semua adab masuk rumah ni beriman ke tak beriman tetapi kebiasaannya kata di ulama tafsir apabila Allah nak tuju suatu hukum dia beri dulu kepada orang yang beriman kenapa kerana orang beriman yang akan pakai undang-undang ini yang akan dengar peraturan yang akan dengar kata orang beriman orang yang iman lemah pun tak apa nak ikut dah orang yang Kadang-kadang kita nampak dia beriman tetapi tidak cakna. Ha, kata orang tidak cakna maknanya tidak mengambil berat dengan adab seperti sebahagian daripada masyarakat kita. Kita akan sebut nanti kepincangan yang berlaku dalam sebahagian masyarakat, sebahagian daripada orang. Maka wahai orang yang beriman kata di para ulama salaf sahabat dia kata bila Allah sebut ya ayyuhallazina amanu bukalah telinga kamu. Celik mata kamu. Lapangkan dada kamu kerana di sana ada arhan yang nak disampaikan ataupun ada tegahan yang akan dilarang. Baik, apakah arhan di sini? La tadkhulu buyutan ghayra buyutikum. Janganlah kamu masuk ke dalam mana-mana rumah Yang bukan rumah kamu Tuan-tuan ha, dan puan-puan Yang pertama di sini kita nak bincang Adab masuk rumah Rumah siapa? Rumah orang Adab masuk rumah orang Kalau rumah kita lain pula dia punya adab Ini adab peraturan yang pertama ini Jangan masuk rumah orang Sehingga kamu minta izin Bagaimana cara minta izin? Hat hatta tastanisu dengan makna hatta tastazinu ha, istinas dengan makna istizan jangan masuk rumah orang sehingga kamu minta izin sehingga kamu minta izin alhamdulillah bagaimana cara minta izin dalam ayat ini dimula dengan istanisu minta hatta tastanisu sehingga lebih dahulu kamu minta izin wa tusallimu ala ahliha dan kamu beri salam kepada penduduknya dalam ayat ini tartib minta izin baru salam ha, minta izin baru bagi salam jadi bagaimana etika peraturan adab kita nak pergi rumah orang jadi kata di para ulama tafsir tasdnisu tas, ta tas ta wa taktashiful hal kita pergi rumah orang kita pasti ada tuan ke tak ada tuan ada tuan baik siapa yang ada tuan itu suami ada anak-anak ada ataupun isterinya ada dengan anak-anak perempuan di rumah nah, maka kita kena faham di situ Situasi Jadi kita nak pergi rumah orang itu Istiqlam dulu Tanya dulu Ada orang tak ada orang nah. Baik Setelah dipastikan Ada orang Boleh masuk ke tidak? Allahu Akbar Kata di isteri dia Minta maaf lah tuan Encik suami tak ada di rumah Abang saya tak ada di rumah Dia pergi kerja Dia pergi sana sini Maka kita tak boleh masuk Sebab laki-laki tidak ada di rumah. Ni sebahagian masyarakat kita ni mudah ya ada. Siapa tu? Hmm, Pak Mak, hmm, lamanya tak mari, buka pintu kerek, ha, masuklah. Suami tak ada, apa tak ada, dia seorang ada. Fitnah, ini yang jadi Yang Allah Ta'ala larang. Sebab kita masuk dalam rumah yang tidak ada orang. Tidak ada, tidak ada, orang, tidak ada mahram. Baik. Dalam ayat ini Allah sebut hatta tastanisu wa tusallimu. Kamu tanya dulu, minta izin dulu baru bagi salam. maka di situ kata di uh, para ulama Islam ikhtalafa al ulama fi mas'alatin. Ulama berbeza pandangan tentang masalah tastazinu awalan atau tusallim awalan kita bagi salam dulu ke minta izin dulu ha dia ada dua cara bagi salam dulu ke minta izin dulu mana bila kita pergi rumah orang kita kata apa assalamualaikum kemudian boleh masuk itu maknanya salam minta izin ala aqwalun salasa tiga pandangan ulama tanda tuan-tuan yang pertama ada yang mengatakan istizan ala salam. Mula dengan minta izin dulu. Minta izin kalau kita rumah tu kecil bolehlah kita ketuk pintu. Teng teng teng. Bila tua rumah tanya siapa? Jangan kata saya. Kena jawab dengan nama. Tanda ni. Jawab dengan nama, bukan jawab saya. Saya. Amba, siapa tu? Amba, siapa amba? Ha. jawab nama. Nama siapa? Abu Anas. Kan, Abu wit oh, Abu Anas mari masya-Allah, alah wasalan. Ha. Isti kemudian barulah pasti tuan ada baru kita bagi assalamualaikum. Baik. Kata di para ulama semasa, ulama dulu tak bincang tajuk ni sebab dia ada ketuk pintu je, rumah dia kecil zaman dulu. Rumah zaman dulu sama ada ada pintu ke mungkin tak ada pintu. Langsir saja ada. Tudung je kat pintu. Itu rumah simple zaman dulu. Bukannya mas masa susah-susah kita ini tiga empat lapis rumah kan. Kunci gerai lagi. Kunci pintu kayu lagi. Kunci pagar lagi. Eh nak masuk lima. Saya duk ukur, duk intai tengok fenomena rumah zaman kita ini mungkin lima lapis pintu nak boleh sampai ke dalam rumah. Tapi na'uzubillah, sewaktu pencuri nak masuk, dia tak masuk pun ikut pintu. Dia masuk ikut atap. Habis kita lima pintu, lima kunci tak terpakai. Allahu Akbar. Kan itulah kita kena banyak iltijak ilallah. Kita kunci itu ikhtiar. Tapi minta perlindungan dengan Allah Azza wa Jalla supaya Allah tak buka hati penjahat nak masuk rumah kita. Kalau tidak, senang dia tak masuk pintu kunci banyak-banyak tu. Eh, dia tak hirau pun dengan, dengan mangga lah, dengan mangga lah apa dia yang kita ada kunci tu. Tapi yang dia hiraunya dia nak masuk pintu lain dia masuk. Baik. Zaman kita hari ini ini ulama semasa kata oleh kerana zaman kita ini rumah besar, ada pagar, ada gate dan kebiasaannya rumah macam ni dia ada loceng. Kan? Bell, loceng ada. Maka istizan tu dengan tekan loceng. Tek, trek, pencet loceng. Itu dia panggil istizan minta izin. Ada setengah loceng, ada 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 suara, ada apa ni? Dia panggil apa ni? Ya, boleh cakap. Tuan rumah boleh tanya. Ha, ada yang cakap. Dia boleh cakap. Bahkan ada kamera lagi depan. Ha, kalau ada kamera, kita duduk depan kamera tu. Sebab kita tak nampak dia, dia nampak kita. Supaya tuan rumah tengok, oh, okay. ni, oh ya. orang dikenali. Bukan bukan uh, penjahat, Bukan orang-orang uh, tak baik datang eh, Lebih senang dia Jadi dia bagi salam Maka bila kita pasti Ketika itu baru kita bagi salam Assalamualaikum Dalil dia Dalil dia Zahir ayat ini Hatta tastak nisu ha, Sehingga Kamu minta izin Wa tusallimu Kamu dia bagi salam Wa minhum man yara Ada juga orang yang berpandangan Salam dulu sebelum minta izin Assalamualaikum Tiga kali bagi salam Kerana ada hadis yang menyebut sedemikian ha, Ada hadis Tapi hadis itu bermasalah Dia panggil hadis uh, Assalamu hmm? <tid> as Qabla Al-Kalam Hadis Assalam Qabla Al-Kalam Jadi kata di ulama hadis ini tidak sahih Assalamu Qabla Al-Kalam Salam sebelum bercakap Baik Itu betul kalau kita sudah berdepan ha, Kalau kita berdepan begini Salam dulu Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Allah, mari, mari, mana tu? Dari mana? Masya Allah. Rezeki kita jumpa sini hari ni Alhamdulillah. Tapi kalau nak masuk rumah orang, kalau kita bagi salam dulu, tak tahu tuan ada atau tak ada. Nak salam. Dua. Yang ketiga, ada ulama kata, Lau alima. Kalau kita sudah pasti tuan rumah ada, kita datang tu, eh nampak dah dia, dia duduk, duduk, nampak dia tersenyum dekat tingkap pintu, Kan, dekat tingkap ke dekat pintu dia senyum-senyih dah suka ha, Maka kita bagi salam dulu Fa'alihi ayyusallim Awalan Bagi salam dulu Assalamualaikum Waalaikumsalam Ahlan wa sahlan ha, Macam mana boleh naik? Oi minta maaf lah, musim covid ni Kita salam kat sini je lah ha, Salam dengan mulut je Salam dengan suara je Tak payah sentuh-sentuh Minta maaf tak payah naik Sebab musim ni musim PKP Terpulang lah Ataupun musim lain pun uh, boleh uh, Boleh masuk Maaf, encik suami tak ada. Saya seorang yang ada ni. Ataupun tak sesuai suasana hari ni. Contohnya kita kata dalam rumah tu ada orang yang sakit. Minta maaf ni. Eh? Waktu ni waktu kami nak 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 tukar pakaian, nak mandikan tu ayah yang sedang sakit ni. Minta maaf lah mari lain kali. Yang pentingnya, kalau kita dah pasti tu rumah ada, salam dulu. Kemudian baru kita minta izin. Kali, tetapi kalau kita tak pasti, ada ada orang kata ada orang, minta izin dulu. Ha, kalau ada loceng, loceng. Zaman kita hari ini mudah, tuan-tuan dan puan-puan. Kita ada handphone kat tangan. kan? Zaman dulu susah, bawa coin bawa duit silin, nak kita tarik handphone tepi jalan. Lah. Sekarang ni ada handphone, siapa depan rumah? Teng -teng -teng. -teng. ada rumah? Eh, tek, tek, tek. Salam Ada, salam Ada rumah? Ada. Ha, saya ada depan tangga ni. Allah Akbar. Ahlam wa buka pintu. Ataupun minta maaf syekh. Waktu ni waktu qailulah. Tuan rumah sedang tidur. Jadi bagilah alasan. Maka kita faham di sini. Tengok situasi. Kalau nampak tua rumah dah ada, dah ready, bagi salam dulu, baru bercakap. Kalau tak tahu ada tak ada, istiqzan dulu, baru minta, baru bagi salam. Wahazal qawul, uh, ini pandangan inilah yang dikatakan pandangan yang lebih, pandangan yang jamak ni. Antara situasi ini, Pandangan yang lebih baik insya-Allah li anna fi jam'an bainal ayah nak campur di antara jamak antara ayat yang suruh minta izin kamu dia bagi salam dan juga ada hadis kata bagi salam dulu kamu dia kamu dia baru bercakap wa annahu muwafiqul tamaman lin nazar dan dia juga apa ni bertepatan dengan realiti dan kita tak tahu ada orang nak bagi salam ke siapa istizan Dah tua ada dah sengat. Baru minta minta masuk. Boleh masuk? Assalamualaikum. Lah, salam dulu. Mana itu dia panggil reality. Kita kata alhamdulillah. Jelahlah kepada kita dalam masalah ini salam dulu ke uh, ataupun uh, minta izin dulu. Nah, cuma saya, tanda teruslah. Saya takut kita bila pergi jauh nanti kita terlupa. Iaitu tentang bila orang mari tanya, bila orang mari, orang tanya siapa, jangan jawab saya. Jangan jawab saya. Satu hari, seorang sahabat nama dia Jabir bin Abdullah. Jabir ni dia pergi ke rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia minta izin nak masuk. Minta izin nak masuk, Nabi tanya, "Man?" Siapa? "Ana." Dia jawab, "Ana." Ana, ana tu makna saya. Nabi marah, "Ana, ana." Ana-ana, saya-saya, siapa saya? Maka di sini para ulama istimbah setiap orang memperkenalkan nama. Bila orang tanya, siapa? Sebut nama. Sama juga dalam talimpun. Assalamualaikum, Waalaikumsalam, Ustaz. Ya, Ustaz tanya, siapa ni? Saya. Siapa saya? Ada setengah kawan ni, kawan lama, kita pun lupa ada suara dia. Lama tak bercakap, kan? Dia marah balik. Oh, Allah. Sombong entah sekarang ni. Takat jadi selebriti ni. Tak kenal dah anak. Masya Allah. tabarakallah. Tunjuklah muka. Kan nak suruh kenal. Nah, ini suara. Suara kadang-kadang suara tak jelas. Tak boleh ada masalah. Bagi nama. Oh, itu itu adab memperkenalkan diri. Sama juga. Bila kita di SMS tanya soalan tu. Tanya siapa? Saya. Siapa ada saya? Jagi jawapan. Ha, uh, maka Nabi kita larang. Dan Nabi kita. Salallah, bila setiap kali dia dia naik ke langit malaikat penjaga langit tanya man Jibril ha, dia jawab tu Jibril mana Jibril tak kata aku ni bos kamu tak kenal lah bagi tahu nama Jibril siapa bersama kamu Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adab maknanya bila kita kita orang tanya siapa bagi nama penuh ha, ni sembunyi-sembunyi nama setengah orang tu saya nak tanya soalan je ustaz tak payahlah nama-nama takkanlah sampai begitu sekali kan ustaz pun nak pasti juga awak siapa laki ke perempuan ada masalah ni ni nah, kita pun nak tahu ni kita panggil tuan-tuan rupanya -tuan, puan bertukar habis baik bagaimana cara adab ha an abi sa'idul an abi sa'id al-khudri radhiyallahu tan tengok dalam ayat ni habis dulu hatta tastanisu wa tusallimu ala ahliha Sehingga kamu minta izin dan beri salam kepada penduduk rumah itu. Zalikum khairul lakum la'allakum tadhakkarun. Yang demikian adalah lebih baik bagi kamu supaya kamu beringat mematuhi cara dan peraturan yang sopan itu. Ha, so beringat. Tengok nota di bawah. Mulai ayat ini, Allah Subhanahu Wa Taala menerangkan cara dan adab peraturan berziarah ke rumah orang. Ha kita kena letak dalam tajuk kita tu adab minta izin, adab bertamu, adab ziarah. Ha. Adab ziarah rumah orang supaya terhindar dari berlakunya sebarang perkara yang tidak diingini, pergi tengok aurat orang ke, pergi khaluat dengan bini orang ke dan macam-macam perkara yang boleh terjadi. Lebih-lebih lagi kalau pada masa itu orang lelaki tidak ada di rumah jangan rempuh masuk. Baik, ada beberapa hadis yang menyebut dalam perkaitan. Yang pertama tadi hadis Jabir. Jabir datang dia tak dia kata ana nabi larang. Maka kita ambil istinbat di sini bahawa setiap orang memperkenalkan nama dia. Saya fulan, saya fulan. Ana kadang-kadang rasa malu dengan ustaz-ustaz kita, tuan syekh kita. Bila dia telefon kita, kita kenal dah Nombor dia pun kita tanda di di handphone kita naik nama dia, Syekh Ustaz Fulan. Tapi dia tawadha, dia kata, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, Ya Akhi, Ana Fulan. Kita kata, Syekh, Al-Ma'ruh la yu'arraf. Orang yang dikenali tak perlu memperkenalkan diri. Yang kita tak kenal ni, kita tanya lama ni. Kita selalu bercakap, maknanya nombor ada. Tiba-tiba dia memperkenalkan diri. Itulah sifat tawadha, kan? Baiklah. Satu hari daripada Abu Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu, nama dia Abu Sa'id Al-Khudri uh, kata, "Kuntu fi majlisin min al Ansar." Kami duduk dalam majlis Ansar, majlis di Madinah. Isja'a Abu Musa Al-Ash'ari. Tiba-tiba Abu Musa datang. Ka'annahu maz'ur, macam dia susah hati gitu. Masuk dalam rumah, nampak macam dia susah hati. Dia kata, dia bagi salam lah. Dia kata, Istazan ala Umar salasan. Aku pergi rumah Umar, minta izin tiga kali, tak jawab, faraja tu, aku balik. Itu ada istizan, kita kena minta izin tiga kali. Tiga kali, tak jawab, balik. Fakarlah, Umar pun, dia dengar suara, Abdullah bin Qais. Eh, dia kata, Abu Musa tu, mana dia? Umar tak jawab tadi mungkin dia masyakah ada hal dia tak sempat nak jawab tiba-tiba bunyi suara kan dah pergi. Abu Musa ikut sunnah Nabi kata tiga kali dia kali. Dia kata pergi panggil dia. Umar panggil, panggil. Kenapa dia datang kemudian dia dia dia, dia balik, dia lari kenapa? Ha, Umar tak puas hatilah. Bila Abu Musa datang dia kata, mama nak Apa sebab kamu lari? Tak tunggu aku keluar." kata di Abu Musa istazana istazantu salasan aku dah minta izin tiga kali Umar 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 kamu tak jawab aku balik wa qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengar ni aku dengar Rasulullah bersabda iza ahadukum salasan falam yu'zal lahu falyarja bila kamu minta izin tiga kali tak diizinkan balik jangan tunggu rumah tangga orang Faqal Umar tak dengar hadis ni rupanya. Masya-Allah. Ha, ini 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 kata di para ulama. Besar sahabat. Rapat dia dengan Nabi tapi hadis ni terlepas. Boleh jadi waktu hari yang Umar tak datang. Kan dia Umar ni dia ada giling kawan dia dia pergi kerja seorang dengar. Ha, kita tak boleh kata semua orang tahu ada yang tak. Umar kata, "Ei. Wallahi la tuqimanna 'alaih Abu Musa membawa mari saksi. Uh, Membawa membuat orang saksi. Sebab aku tak dengar hadis ni. Tak dengar hadis minta izin tiga kali ni. Jadi Abu Musa bila Umar Han agak panik lah juga. Sebab tu dia masuk dalam majlis ansari maz'ur. Orang panggil macam panik lah. Ya. Siapa dia di kalangan kamu yang dengar hadis ni? Minta nak bukti ni. Nak bawa pergi jumpa Umar. Masya Allah. Tabarakallah. Faqala Ubay ibn Ka'ab. Ubay, dia dengar hadis ni. Alhamdulillah. Ada dah saksi. Wallahi la yaqu ma'aka illa asgharul qawm. Abu Musa, tidak ada siapa yang boleh jadi saksi kepada kamu dengan hadis ini, kecuali orang yang paling muda dalam majlis ini. Siapa dia? Dia lah. Uh, Ubay itu muda lagi orangnya. Tapi dia dengar hadis. Fakum tu ma'u. Aku pergi lah dia. Mai kita pergi rumah Umar. Fa tu Umar an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala zalik. Umar Aku dengar juga hadis istiqzan tiga kali. Seperti yang disebut oleh Abu Musa. Hadis ini rawahul Bukhari. Apa apa yang kita belajar dalam hadis ini? Yang pertama, istiqzan tu tiga kali. ya. Jangan tunggu sampai gelap. Kita pergi rumah orang, ketuk pintu, tekan lonceng tiga kali. Kalau tak ada jawapan, kita keluarlah daripada rumah tu. Ataupun duduk tunggu luar-luar, bawah pokok, jauh sikit. Mungkin tuan dia dalam tandas waktu tu. Orang dalam bilik air nak jawab tak boleh. Ha, jadi kita tunggu kita jauh diri daripada rumah. Mungkin tuan dia keluar dia tanya, siapa tu? Man, siapa datang? Siapa tekan loceng? Ha, jadi kita boleh jawab balik. Ha, jangan terus lari balik merajuk. Lah, memang ikut sunnah tiga kali cuma duduk jauh sikit. Beri peluang. Takut jadi macam Umar tadi cari Abdullah bin Qais. Abu Musa sudah lari, sudah pergi kan. Baik. Yang kedua dalam hadis ini juga tasabbut Umar nak pastikan kesahihan hadis. Jadi para jemaah sekalian, kita ni kalau orang tanya hadis ni sahih tak sahih, janganlah marah. Jangan marah. Dia nak ni nak pasti, dia nak beramal, kan. Onestengah Ustaz ni bila anak murid tanya hadis ni Ustaz, riwayat siapa tu? Sahih ke tidak? Ui, marah sungguh dia marah sungguh. Tarahmu nak tahu sahih tak sahih. Apa salahnya orang bertanya? Dia nak pastikan. Ini din, agama dia, dia nak beramal. Jangan marah. Ada setengah pula, ustaz dia perli pula. Oh, dia kata riwayat ni, dia pulang-pulang-pulang. Rupanya pakcik penjual roti canai di kampung dia. Dia kelentung kawan tu. Kenapa menghina orang sampai begitu sekali? Bencinya kita kepada orang nak pastikan hadis sahih tak sahih, sampai perli-perli, kita kata lak. Hadis yang kedua. Ini hadis yang kedua. Wa an sahli bin sa'din radhiyallahu anhu ma'ala ittala'a itta rajulun min juhrin fi juhri nabi sallallahu alaihi wasallam ada seorang lelaki ni dia mari mengintai dia pergi dekat rumah nabi ada lubang ya dalam rumah nabi Allahu akbar rumahnya sangat tawadhu sangat simple kan lubang dia pun mengintai kat situ wa ma'a nabi sallallahu alaihi wasallam midra yahqu bihi Allah di tangan nabi ada besi mata sikat itulah dia duduk ha, duduk sikat rambut dia tapi besi faqala law a'lamu annaka tanzur kalau aku tahu kamu mengintai dalam lubang tadi la ta'antu bihi fi aini. aku akan cocok mata kamu oh, nabi marah mengintai rumah orang maka di sini nabi sebut sebab dia panggil illah kenapa tak boleh tengok dalam rumah orang innama ju'ila listi'zanu min ajlil basar innama ju'ila listi'zanu min al-absar sesungguhnya dijadikan hukum minta izin nak masuk rumah orang ni kerana mata mata tu jahat pergi melilau sana sini hadal hadis rawahul bukhari wal lafzu wa muslim ha, maka mata jahat jadi kalau orang mari mengintai rumah kita boleh kita cocok mata dia kata di para ulama kalau cocok mata buta kita tidak di tak kena pampasan. Buta-buta lah. Ha. Zaman kita hari ini, sempena dengan hadis ini, tanda para pelajar, ada sebahagian orang ini bila pergi rumah orang, melilau. Tahu melilau? Dia pergi depan pintu, tengok pintu tu buka, dia pergi dekat pintu, jengok itu. Woi! Tunggu rumah tu. Dek jengok sampai dalam rumah. Kalau tak ada depan, dia pergi pusing ke bitu dapur. Hoi. Tua rumah sedang duk basuh kain ke, sedang duk basuh baju. Orang panggil berkembang gantung. Iyalah pakai orang dalam rumah. Tak pakai baju. Di rumah dia. Ha, ini semua perbuatan tak baik. Setengah tu orang baik-baik. Bertaraf pak lebay juga dia pun. Ustaz juga. Tapi jenguk sampai ke dalam rumah orang ini. Ini satu perbuatan yang tidak beretika. Nabi kata inna ma ju'ila listi'zanu min ajlil basar. Disyariatkan undang-undang minta izin ni kerana mata tu jahat. Duduk tengok orang. Ha, jadi bila kita pergi rumah orang, nak istiqzan, jangan duduk depan pintu. Ini pintu rumah dia, kita duduk sebelah pintu. Ketuk pintu ke, kalau ceng ke, panggil ke, tengoklah. Tengok ke ada rumah. Ada tuan ke tu? Ada orang dalam rumah? Ha, jadi kita jangan jangan duduk depan pintu. Duduk tepi. Ini jengok tambah dalam. Pintu terbuka kadang-kadang kan. Biasalah rumah orang kampung ni tak takut. Pintu terbuka. Tuan duduk kat dapur belakang tu, mana nak dengar. Jadi kita jangan pergi jengok kita duduk belakang tepi pintu kita kata sama ada kita kita istizan minta izin ataupun kita bagi salam. Tengok keadaan lah. Allahu akbar. Ini ana waktu mengendalikan jemaah haji di Mekah, Allah banyak kes macam ni berlaku. Dia pergi, dia buka pintu bilik. Iyalah dalam bilik tu ada lima orang, tiga orang, empat orang kan. Kita share bilik biasa di Mekah ni. Sebab nak jimat belanja. Nak beli pakej yang dua orang sebilik. Besar juga dia punya beza tu. Kan mungkin dua tiga puluh ribu juga beza. Jadi duduk ramai-ramai. Isteri dalam tu. Dia asyik pergi buka pintu. Nak cari bini dia. Kita kena ingat. Ada lima bini orang kat dalam tu. Jangan main-main. Uh, banyak kita kena motivasi. Pakcik jangan buat macam ni pakcik tak baik ini isteri orang dalam tu bilik dalam bilik orang tu bilik rehat orang balik masjid penak-penak buka Telekom dia buka tidur kan ha, jadi ini semua ni perkara tak baik satu lagi hadis wa an rajulin min bani amir anna ustazana ala nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa bi seorang lelaki bani amir dia pergi minta izin nak masuk rumah nabi faqala a'aliju boleh masuk Faqala an-nabi sallallahu alaihi Nabi pun kepada pembantu dia. Siapa dia dalam rumah Saudara? Dia tak pembantu. Ukhruj ila hadza. Fa'allimhu al-istizan. Pergi bagi tahu kepada laki-laki tu ajar dia adab minta izin. Faqul lahu muaja dia kata qul assalamu alaikum. A Aadkhul. Ah, ha, jadi kita hadis ni mula dengan salam dulu. As, assalamu alaikum. Aadkhul Boleh masuk Fasa, Fasami'ahu faqala Orang lelaki laki, -laki tu dia dengar Nabi ajar Nabi beritahu kepada pembantu dia Dia pun Assalamualaikum Nabi jawab Aadkhul Boleh masuk fa nabiyyu lahu an sallallahu alaihi wasallam fa dakhala nabi nabi izin dia pun masuk hadis rawi akhrajahu abu Dawud wal lafzulahu lahu nasai fil kubra wa Ahmad wa sahaha isnadahu an-nawawi Fil majmu wa wa ghayru dan ada lagi orang lain lagi mengatakan hadis ini sahih jadi kita kata alhamdulillah selesailah kita tiga cara minta izin minta izin dulu Quran kata tastaznisu ayat tastazinu wa tusallim hadis tadi kata assalamualaikum a'adkhul salam dulu minta izin Maka jamak di antara hadis ini dengan uh, adapun assalamu qabla kalam itu dipertikaikan oleh ulama hadis. yang hadis tak ada, hadis Abu Daud ni. Maka para pelajar sekalian, di sini selesailah kita perbincangan kita tentang uh, kita tengok situasi, ada orang sesuai bagi salam dulu baru minta izin, ada orang kita kita minta izin dulu baru bagi salam, tengok keadaan, kita kata wallahu Alam. ذلكم خير لكم لعلكم تذكرون yang demikian adalah lebih baik bagi kamu supaya kamu beringat mematuhi cara etika peraturan yang sopan itu mana minta izin ini adalah merupakan satu etika suatu adab yang perlu yang wajib dipatuhi oleh setiap orang yang bertandang ke rumah orang Jangan mudah-mudah ini ada besar. Baik kita pergi kepada ayat seterusnya. Yang tadi ada orang. Yang ni kita tengok pula. Rumah tak ada orang ataupun tuan rumah tak terima tamu. Ha, rumah tak ada orang atau tuan rumah tak menerima tetamu. Ayat 28. فَإِن لَّمْ تَجِدُوا فِيهَا أَحَدًا فَلَا تَدْخُلُوهَا حَتَّى يُؤْذَنَ لَكُمْ Maka sekiranya kamu tidak mendapati sesiapa yang berhak memberi izin, tak ada orang yang beri izin. Kita pergi ada budak-budak yang duduk main dalam rumah. Orang tua tak ada. Ataupun memang tak ada orang. Maka janganlah kamu masuk ke dalam rumah itu sehingga kamu diberi izin. Jangan masuk. Sehingga dapat keizinan. Hatta yuzan lakum. Sehingga diizin. Fa'in a'uzina lakum pada Kalau diberi izin, masuk. Baik. Andai kata tuan rumah tak nak terima tamu. Ada masyakah tersendiri. Wa in qila lakum ruji'u faruji'u. Dan jika dikatakan kepada kamu, baliklah dulu. Minta maaf ni. Kami tak boleh terima tetamu saat ni. Saat ni, saat kailulah. Tua rumah sedang tidur. Tua rumah sedang sakit. Ataupun ada masyarakat yang tersendiri. Yang tak sesuai. Kan? Baliklah. Allah kata apa? Farji'u. Baliklah kamu ke rumah. Bila ghadabin. bin. Jangan marah. Jangan pula Allah. Bahasa sungguh. Orang mari jauh-jauh tak bagi masuk rumah. Tak terima tamu. Apa? Ah, ah. jangan marah. Wala tulihu alaihim fi talabil izni. Jangan paksa nak masuk juga. Maaf lah tuan. Kami mari jauh ni. Kami ada hajat besar ni. Nak masuk juga. Jangan. Bila tuan rumah tak terima, balik. Yang ketiga, wala tabqaw inda buyutihim muntazirin. Jangan duduk duduk berdiri depan pintu rumah tu nak masuk juga lah ha. ah bila tuan rumah kata balik pardjong tiga perkara yang kita kena ingat jangan marah jangan merajuk jangan memaksa tulihu ai paksa nak masuk juga ni aku nak masuk juga Ma tak mau balik dan jangan duduk berdiri depan rumah buat lembu kenyang sebab apa tunggu tuan rumah izin orang kata balik baliklah dulu ha. jangan duduk tunggu lagi ini kita ada setengah orang tu bahasa jenis ni orang panggil buat kerah. Eh, buat kerah kepala. <tuluh> Baik. Tengok dalam ayat ini. Dan jika dikatakan kepada kamu baliklah, maka kamu hendaklah berundur balik. Tengok nota di dalam. Yakni jika perempuan menyahut mengatakan tidak ada orang laki-laki di rumah. Menyuruh balik. Maka janganlah kamu menunggu lagi Jangan minta sekejap yang nak masuk ada hal sikit ya. Tak ya. balik. Kerana keadaan tidak membenarkan, syariat tidak mengizinkan. Syariat tidak mengizinkan. Jadi kamu balik sebab apa? Sebab rumah ni rumah dia. Dia benar kita masuk itu dia panggil tabarruk, mutabarrak. Mana dia suka rela nak buka pintu untuk kita. Mak dia atas dia lah. Dia nak buka pintu, buka. Dia tak nak buka, dia suruh balik. Kita kena balik lah. jangan pula duduk mengamuk. Ay, sombong ke? Oh, adalah tu sebab. Adalah masyarakat. Orang tak bagi kita masuk tu. Tak? Sama ada sama laki ada laki-laki tak ada di rumah. Ataupun apa saja. Keadaan. Allah kata apa? Huwa azkalakum. Cara yang demikian. Bila tuan rumah suruh balik, kita balik adalah lebih suci bagi kamu. Lebih suci bagi apa? Ay rujukum an buyutin nas. Kamu balik daripada rumah yang tidak diizinkan oleh tuan itu lebih azkalakum lebih bersih bagi jiwa kamu. Ha, kata di ulama asyadu litathhirikum minas sayiat. Ha? Lebih baik daripada kamu Allah Taala bersihkan kita daripada benda-benda yang tak baik. Apa dia tak baik? Sama ada kita masuk, kita langgar SOP syariat. Tua rumah tak bagi ataupun tak cukup tak cukup dia punya syarat, di rumah tak ada mahram, kita masuk juga. Mana kita langgar syariat. Langgar syariat. Walaupun tua rumah suruh masuk, masuk. Isteri dia tak mengaji adab, masuklah, tak apalah. Abang haji tak ada roh, marilah. Saya baru je buat kek. Ha. Tiga, dua laki-laki masuk rumah, rumah. Itu dia panggil langgar syariat. Atapun azak azka lakum ay afdalu. Lebih baik, lebih bersih bagi jiwa kamu dan jiwa tuan rumah. Daripada kita masuk rumah orang, orang tak suka. Boleh <coughs> jadi bila kita ada duduk minta juga nak masuk, dia benarkan. Bagi masuk. Tapi dalam jiwa dia, ay, dia ni. Mari mana lah perangai lagu ni. Orang cakap balik, tak nak balik. Tua rumah tu rasa tak senang hati Tidak mesra Tidak rasa Happy dengan kedatangan kita Ini baik Kita kena belajar Kita kena belajar Alhamdulillah Wallahu bima ta'maluna alim Dan ingatlah Allah Amat mengetahui akan apa yang kamu lakukan ini Jadi Allah Ta'ala Akhir ayat ini ayat suruh balik tadi tak boleh masuk rumah orang tanpa izin Allah akhir dia dengan bima ta'maluna ta alim apa yang kamu buat Tuhan tahu sama ada kita masuk juga rumah orang tanpa izin Allah tahu ataupun kita masuk dalam rumah orang tanpa syariat tanpa SOP rumah tak ada tak ada suami laki-laki masuk juga la ataupun pelanggaran pengajaran syariah. Mari, mari rumah orang, duduk mengintai dalam rumah, tak jaga mata. Semua perbuatan ini, Allah kata apa? Aku tahu. Wasayu jazikum alaiha, aku akan balas segala perbuatan kamu. Jadi, bila bagi orang beriman, Arjiu izah kila kamu arjiu, azka lakum. itu lebih bersih jiwa kita, lebih bersih diri kita daripada Terperangkap dengan tuhmah Tuduhan-tuduhan yang tak baik Sekarang ni senang ya tuan-tuan Orang ada gambar, ada kamera Ini lelaki mana masuk dari rumah ni Ambil gambar Suami tak ada rumah Hantar gambar pula Dalam grup Hantar ke Mulalah bercakap-cakap Tak main kita gini Janganlah Banyak fitnah Melalui gambar-gambar yang ada ni Banyak fitnah Fitnah keluar dengan perempuan ni besar sebab itulah saya tengok musim PKP begini pun tersebar lagi video, tersebar lagi gambar-gambar orang kahwin sana sini, kahwin senyak lah. Ini semua ni hasil mari daripada khaluat yang tidak patuh syariat. Khaluat di sini bukan mana khaluat yang ditangkap tu. Khaluat masih maknanya kita mudah bersunyi berdua-dua dengan perempuan. Tak kira lah dalam pejabat ke dalam mana. Dalam pengajian hadis kita malam tadi, hadis 40 yang ke-9, di antaranya, Nabi kita tekan sangat dalam masalah larangan. Di antara larangannya, keluar dengan perempuan ini. Sebab dia akan bawa fitnah. Akan bawa fitnah. Maka fitnah yang terjadi, Nabi sebut beberapa kali, fitnah tun nisa, fitnah melalui lorong wanita, wal'iyyazubillah. Baiklah, para jemaah sekalian. Allah tahu. Kita pergi kepada ayat terakhir dalam siri kita ini. Ayat 29, etika ataupun peraturan masuk rumah yang tidak ada penghuni, rumah terbuka ataupun rumah yang memang dikhaskan untuk dihuni. Macam hotel dan sebagainya. Ayat 29. Laisa alaikum junahun an buyutan maskunatin fiha lakum. Tidaklah menjadi salah kamu memasuki dengan tidak meminta izin. Mana-mana rumah yang tidak didiami orang. Rumah kosong. Kan? Tadi kita dah bincang tentang rumah masku natin. Rumah yang ada penghuni. Syarat-syarat dia, etika dia, adat dia sudah jelas. Sekarang ini kita berpindah pula kepada rumah yang tidak ada tuan. Ha, yang tidak ada tuan maka lain dia pula dia punya sistem ha? contohnya kita kata rumah di tepi jalan dia panggil bahasa kita sekarang ni RNR kan RNR ha. okay. kerajaan buat rumah wakah tepi jadi tak perlu kita minta izin siapa-siapa kita pergi kita masuk ya ha. itu dia panggil urufnya begitu urufnya begitu rumah yang tidak ada orang sebab ternafi larangan tadi rumah yang ada tuan seperti rumah yang dibina di tepi jalan untuk musafir. Dia panggil RNA zaman kita sekarang ni. Sudah ada. Zaman dulu ada rumah musafir. Saya pergi melawat ke ke apa ni ke Al-Ula dekat dengan Madain Saleh tu ada stesen kereta api. Dia orang kata ini tarik dia panggil Tariqul Hujaj. Biasanya pemerintah zaman dulu dia buat telaga, ada tempat berehat, panas-panas siap. Ah ini suara. Mana di sini? RNA ni tak payah minta izin. Orang buat memang untuk kita rehat, kita berhenti. Masuk. Cuma tengok kawasan lah. Sini gambar laki-laki, gambar perempuan jangan bertukar tempat. Kan? Ha. Ataupun buyut al-kharibah. Rumah orang oh, tak ada tuan. Rumah buruk. Berani masuk, masuk lah. Tapi jangan lupa baca doa. Oh, A'udzubi kalimatillah hitamati min syarimah khalak. Tiga kali. Takut ada jin duduk, duduk situ. Duduk situ, kita pergi kacau dia berat. Wahawani titujar kedai. Kedai ni kalau dia tulis buka, ah, ha, masuk. Kalau ada penjual atau orang Islam, Assalamualaikum. Tapi kalau dia tulis close, murlak, jangan masuk. Ah, ha, itu tak izin. Tapi biasa orang buka, orang buka kedai ni, dia tulis buka tu maknanya boleh masuk. Tak payahlah buka kedai, ketuk itu, ketuk itu. Apa Pak Cik? Nak minta izin masuk. Eh, memang dia tulis buka, masuk je lah. Kan? Bila tengok penjual Islam, kita bagi salam amak jangan jangan terlebih over pula al-maktabat al-maktabat ni uh, perpustakaan perpustakaan awam dia betul tulis buka masuk tak payah minta izin sebab dia ada tulis dia buka memang untuk orang ramai dan juga kata di ulama semasa hotel fanadik hotel hotel ni memang dia panggil orang nak masuk pun kita pergi masuk assalamualaikum kepada Kau di kaunter check in aya nak nak duduk sini satu malam dua malam boleh. itu dia panggil rumah yang tidak ada penghuni tetap. Penghuni dia orang musafir, orang pergi mari, orang singgah, itu boleh. lain dia punya sistem. Alhamdulillah. Kita kata Islam ni lengkap. Rumah ada tuan lain punya hukum, rumah yang tidak ada tuan lain pula hukum. Ah uh, Cuma dalam ayat ini disebut mata'allak. Ha? Dalam ayat ini dia kata, Fiha mata'un lakum. Rumah itu ada mata. Mata di sini makna dua makna. Tanda tuan-tuan. Ada kata ada ada barang kita situ. Contohnya kita pergi rumah orang. Tuan dia kata, awak tinggal sini lah. Ni, duduk sini. Ha, letak barang-barang kita. Ni kunci dia. Jadi kalau kita balik petang nanti, walaupun tak ada rumah, tak ada tuan rumah, kita boleh masuk. Sebab dia dah izinkan. Ada barang kita kat situ, kunci pun dia bagi kat tangan kita, boleh kita masuk. Ataupun, satu lagi makna, dengan makna istimta. Rumah ni rumah kosong, tak ada orang. Kita pun nak pergi berehat situ, itu dibenarkan. Nah, Dibenarkan tanpa minta izin. Seperti kita berjalan tengah hari panas, kita jumpa bangsal. Ataupun orang panggil dangar. RNA lah yang paling senang zaman kita hari ni. Yang untuk tuan-tuan nampak bayangan. Maka boleh kita pergi berehat di situ tanpa minta izin. Duduk situ. Tapi kalau nak duduk situ, nak tidur situ, nak nak duduk sampai tiga hari lah. Itu ada kita. Sekurang-kurangnya kita kata ada orang boleh duduk situ untuk berehat-rehat, untuk apa ni, mengambil, nak tidur situ ke? Macam hotel sekarang lah dibenarkan kita kata alhamdulillah baiklah para pelajar sekalian uh, Wallahu ya'lamu ma tubduna wa ma taktumun dan ingatlah Allah mengetahui apa, apa yang kamu zahirkan dan apa yang kamu sembunyikan Nah, tengok nota di bawah nota 117 yakni rumah-rumah umum seperti kedai-kedai perniagaan rumah-rumah tumpangan, rumah persatuan dan sebagainya, itu dia panggil rumah awam, tak ada penghuni tetap, dan dibenarkan, dibuka pada waktu sekian-sekian, maka kita boleh masuk. Tak perlu hidup istiqzan-istiqzan, maka kita boleh masuk. Kalau tengok ada orang, kita bagi salam. Alhamdulillah, para pelajar sekalian, itulah dia panggil adab. Kesimpulan daripada ayat yang kita baca ini, apa dia yang kita dapat simpulkan? Ayat ini mengajar kepada kita adab. Yang pertama, kita nak masuk rumah orang, kena minta izin. Sebab apa minta izin? Dua sebab. Nabi sebut dalam hadis ini, Innama ju'ila listi'zan min ajlil basar. Disyariatkan minta izin kerana nak jaga pandangan mata. Jangan duduk melilau, tengok tak tu kalu kalau kita belajar ilmu usufi, dia panggil al-hukumu al ma'al illah. Ha, ini, bahasa orang mengaji usul. Hukum itu dijelaskan dengan illah, dengan sebab. Kenapa kena minta izin? Kerana mata. Itu yang pertama. Yang kedua, la yang bari an kallan ala ghairihi. Kita sebagai manusia biasa ni jangan menyusahkan orang lain. Apa manusia? Bila kita pergi rumah orang, orang tak minta, orang tak izin masuk, kita masuk juga Dah lah duduk lama pula Sengih situ Itu dia panggil Menyusahkan tuan rumah Jangan kita buat perangai macam tu Bila kita minta izin Tuan rumah cakap Boleh masuk Dipersilakan, Baru kita masuk Maka dengan IKEA, Yang kedua yang apa ni Nak minta nak masuk rumah orang Dua sebab Yang pertama Iznu syari'i Wa iznu as-sahib Keizinan dari sudut syarak dan keizinan dari sudut tuan rumah. Apa maksud? Maksud dia nya ada kalanya tuan rumah suruh masuk. Tapi syarat tak benarkan. Macam tadilah kita pergi rumah orang suami dia tak ada. Isteri dia tak mengaji adab. Mesra sangat dengan orang, eh masuklah tak apa. Allah, cik abang kita sporting je. Lah mendapat keizinan tapi syarak tak izin jangan masuk mana kita kena ada dua keizinan syara'an wa urfan syarak dan juga suasana bila tuan rumah suruh balik jangan ambil hati jangan rasa apa azkalakum huwa azkal balik tu baik baik kenapa sebab tak menyusahkan orang kita pun tak langgar syariat alhamdulillah Berapa dah kita Kan? Tiga dah. Uh, yang keempat. Allah ajar kepada kita sarahah. Apa nak sarahah? Bercakap jangan selindung. Jangan sembunyi. Ia kata ya, tidak kata tidak. Wa in qila murji'un Kalau tuan mah kata balik, balik. Fihi adabun azim dalam ayat ini ada yang besar iaitu ta'limus sarahah bil haqi. Allah ajar kepada kita supaya bercakap berterus terang ketika bercakap tentang benda yang benar. Cakap terus terang. Minta maaf lah. Suami tak ada di rumah. Nanti main lain kali, janji awal-awal lagi, kita call dulu lah. Telepon dulu, kita janji siap-siap. Suami pergi luar negeri, luar negara. Tak sesuai orang laki-laki masuk. Cakap direct. Nah, ataupun minta maaf deh. Ada orang uzur kat rumah. Mak saya saya baru balik, baru balik dari hospital. Cakap direct. Malam yakum fi azan. Selama tidak menyakiti orang yang ialah kalau kita pergi, oh, jangan, jangan ah jangan ni jahat tak boleh masuk rumah lah. Cakap baik. Wa ta'limu qabulil haqi. Dalam ayat ini Allah ajar supaya kita yang dia, dia suruh balik juga belajar menerima kebenaran betul syarat tak benarkan ataupun suasana tak benar baliklah jangan duduk duduk Allah ada lagi orang panggil suasana tak puas hati jangan jadi di sini ayat ini mengajar kepada kita erti at-tasrih bercakap berterus terang selagi mana tidak menyakiti orang ataupun tidak boleh menimbulkan syak wasangka tapi kalau kita rasa timbul masalah Eloklah kita cakap orang panggil berlapik sikit. Minta maaf. Gini, gini, gini. Tapi kalau kita rasa boleh berterus terang, maaf. Eh? Tak ada orang laki-laki rumah. Balik ada dulu. Boleh ya. Baik, yang keempat. Empat ke? Ayat ini juga. Allah SWT ajar kepada kita adab minta izin. Sebab tanpa minta izin ini beberapa kerusakan akan berlaku kita dah belajar semalam maslahah mafsadah dalam uh, syarah hadis al wafi malam kan mafsad, mafsadah mafsadah, mafsadah, mafsadah. Uh, maslahah nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebut inna ma isti'zan min ajril basar ha? minta izin untuk mata fa ikhlal kalau kita tak ikut etika minta izin menyebabkan kita akan tengok aurat orang dalam rumah kita akan Uh, banyak lagi perkara-perkara kerusakan. Yang kedua, minta izin juga menghilangkan syak sangkaan buruk orang kepada kita. Uh, sama ada kita orang minta izin, eh dia terpencuri ke masuk rumah saya senyap. Kenapa masuk? Kenapa masuk? Mari mana ni? Uh, jadi orang, ihraj. Orang boleh tuduh macam-macam. Kan? Allahu Akbar. Uh, Alhamdulillah itu adab yang kita ada dan orang boleh tuduh lain pula kenapa lelaki-lelaki masuk rumah orang tu ini rumah janda ni rumah rumah tak ada suami ni suami dia macam-macam oh, macam boleh menimbulkan spekulasi Allahu akbar maka eh ha, rumah yang tidak ada yang ti ada tuan bukan rumah kita kita kena minta izin baiklah para jemaah sekalian kita pun sudah tahu hikmah-hikmah yang Allah SWT ajar kepada kita tentang minta izin. Baik, Alhamdulillah, itulah beberapa perkara. Hmm... yang diajar oleh syariat kepada kita tentang adat-adat minta izin. Dan bila kita suruh disuruh balik, baliklah dengan cara baik. Jangan balik dengan cara mengamuk, tulis kat Facebook. Hei, apa punya tuan rumah ni? Sombong. Ha, ah, Jangan hidup sombong-sombongkan orang. Dan uh, mintalah izin dengan cara baik. InsyaAllah. Tamatlah kita perbincangan untuk siri ini. InsyaAllah kita akan sambung lagi dalam siri yang akan datang. Kullil mu'minina yaguddu min absarihim. Arahan supaya orang laki-laki jaga aurat. Wanita juga jaga aurat. Di mana kebatasan aurat? Laki-laki dan perempuan. InsyaAllah. Kita bincang dalam siri yang akan datang. Semoga Allah Ta'ala panjangkan umur kita. Beri kepada kita hidayah, kelapangan untuk melajar Al-Quran sampai kita pandai. Dan untuk beramal dengan isi kandungan Al-Quran yang kita belajar ini. InsyaAllah. Belajar saja tak beramal, tak ada guna ada Quran tak faham pun tidak tidak ada kebaikannya maka insya-Allah kita akan sama-sama belajar untuk faham untuk amal tuan-tuan dan puan-puan ayat 30 kita tangguhkan kepada siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته